quá. Rồi. Yes. What is room? Emergency room. Emergency room. Nine. This is eight. Nine. Odi. Hmm. Correct. So buka, buka. Yeah. Buka. Nine. Okay. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Dia minus berapa? Nine. Ten. No. You do it which one? This one, right? Yeah. Nine. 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 Dia minus six tu ni. Count six. One, two, three. Left. One, two, three, four, five, six. Left? Ah. Umi cuba. Hah? Umi cuba. Tak ada. Ha, Umi. Ah, nak siap Abah. Aduh. Umi, nak siap Abah. Umi, Umi nak. Tak, Umi nak tengok Abah. Abah cakap, eh, Abah pandai. Awak dah pandai buat. Ah. Cepat. Umi. Mantap.